Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. So, what are we going to learn for today is quite simple, entitled Completing the Square. This chapter has been saying hard, complex for certain students, yang mana mungkin pelajar rasa macam macam-macam nak kena buat ni completing square ni, yang ni nak kena kuasa 2 ke, nak kena tolak ke, kenapa kena tambah, kenapa kena itu, kenapa kena ini. Jadi hari ni kita nak bincang completing the square di bawah fungsi kuadratik. Okay, completing the square ataupun penyempurnaan kuasa 2 di bawah fungsi kuadratik dengan lebih mendalam sedikit. Okay. So jom kita belajar sama-sama. Mari kita tengok. Now, what is a completing the square method? Apakah teknik penyempurnaan kuasa 2 tu? Teknik penyempurnaan kuasa 2 ni kalau tak faham, dia boleh difahami dengan cara fungsi ataupun tujuan dia. So what is the purpose of completing the square sebenarnya? Kita nak faham dia, kita tengok tujuan dia. Tujuan dia sebenarnya adalah untuk, first sekali sebenarnya bertujuan untuk mencari turning point. Okay, saya tulis dulu sini. Okay, nombor 1, mencari titik pusingan dalam bahasa Melayunya. Okay, turning point. Apa itu turning point? Turning point itu berada pada graf. Contohnya kalau awak lihat graf kuadratik yang kita akan pelajari kemudian, graf ini mempunyai satu titik yang tertinggi yang dipanggil sebagai turning point in English, ataupun bahasa Melayunya disebut sebagai titik pusingan. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kamu ingat balik ketika belajar quadratic equation ataupun persamaan kuadratik, kita ada waktu yang kita buat pemfakturan tak boleh nak dibuat, tak boleh nak dilaksanakan kerana nombor yang kita ambil tu agak sukar untuk difakturkan. Jadi saya kata, saya pemudahkan, bila factorization fail, ataupun bahasa Melayu disebut pemfakturan gagal, fail, okay, maka kita minta bantuan CTS ataupun saya ringkaskan, CTS ini dia ambil dari perkataan ni lah, CTS. Ataupun in Malay, kalau guna penyempurnaan kuasa 2, awak boleh ambil daripada perkataan itu. Saya ringkaskan dalam nota ini. Okay, PKD. Okay, jadi seperti yang semua sedia maklum, bahawa CTS ada dua tujuan kecil yang saya cerita ni lah. Saya ringan ni, saya ambil yang mudah. Yang penting sekarang ni ialah CTS rupa macam mana. Jom kita tengok CTS. Okay, kalau kita tengok CTS ni, example of CTS sebagai contoh, saya ambil yang pertama ialah X tambah 2 kuasa 2. So nama pun completing the square. So untuk lebih fahami dia, completing the square ataupun penyempurnaan kuasa 2, kuasa 2 dia sempurna, yang bermaksud dia ada X tambah 2 kali lagi sekali X tambah 2. That is the meaning of completing the square. So example lain, contohlah saya ambil macam ni, 3x plus 4. Ni pun completing the square. Ambil contoh lain lagi. It says saya ambil 4 times x minus 5 over 2 square. This is also a completing the square. Why? Because of the structure involved in the expression. Okay, itu satu. Nombor yang keempat, boleh demo juga yang kita kata bukan. Contohnya saya nampak macam real tapi dia bukan. Iaitu macam ni. Ini bukan completing the square kerana proses pemfakturannya itu ataupun faktor-faktor yang terlibat dalam peneraban ini, okay, iaitu X dan 7X tolak 3,
Dia tidak berulang dengan faktor yang sama seperti yang tertera di sini. Ni. Ulang faktor yang sama baru layak dipanggil completing the square. Yang ini kita kata tidak. Okey, yang ini betul. Yang ini pun betul. Sebagai contoh, yang ini pun betul. So saya bagi satu contoh yang tidak tepat untuk completing the square. Jom kita tengok history dia. Jom kita belajar sekejap sejarah dia. Contoh kalau saya ada apa kita panggil x square, saya ambil satu contoh. Tolak 1 kuasa 2. Kalau kita kembangkan ni, saya ambil yang positif dulu. Kalau kita kembangkan x square, okay, tambah 2x tambah positif 1 kuasa 2. Saya ringkaskan dalam bentuk kembangan macam ni. Saya boleh kira sampai habis. Contohnya saya kira sampai habis. Okay. Dapat 1 lah kan. Jadi saya hold yang kira sampai habis tu. Saya hold sampai sini. Saya nak dia kekal dalam bentuk itu saja dulu. Ini pun sama. Contoh lain, x plus 2 square. If we expand x plus 2 square, and we are going to have x square plus 4x, ini teknik cepat sedikit, plus positif 2 square. Okay, saya carakkan sikit lagi. Now kita ada x plus 3 square, for example. So kita akan dapat x square plus 6x plus positif 3 square. Okay, ini teknik yang kita belajar untuk kembangan teknik cepat. Okay, saya try demonstrate pula di sebelah sini contohnya. Okay, contoh. Saya ambil yang jenis tolak pula, x minus 1 square. So what will happen to this expression? So we square the first term, x, and then 2 times x times negative 1, kita akan dapat negative 2x. And then negative 1 itu kita kena square kan, dan definitely jawapan akan jadi positif. Jadi saya tinggalkan dahulu dalam bentuk ini. Seterusnya ialah x plus x minus 2 square. So again, the process is the same. It's just a repeated process. So x squared 2 times x times negative 2 is negative 4x. Oops. Okay, negative 4x. And then positive negative 2 square. Same goes to x minus 3. The process is the same. So x squared minus 6x plus negative 3 square. So there is a unique pattern involved in these expressions. Okay, saya tunjuk 6 sajalah. Saya tak nak buat lama-lama kan. Awak pun kepenatan nak tengok dia. Jadi saya ambil pen merah. Jom kita try tengok pattern ni. Yang ni ada kaitan tak dengan ni? Cuba tengok. Saya highlightkan ni. Positif 2. Okay, saya ambil pen merah tadi. Ada tak kaitan dengan 1? Positif 1. Cuba tengok. Negative 4, negative 6. Okay, adakah kesemua ini ada kaitan antara satu sama lain? Tengok. Apa kaitan dia? Bukan apakah hal, apa kaitan dia? Ini tadi kita bertanya dalam kepala kita. So, what is the relation involved with, for example, positive 2 dengan 1, positive 1, positive 4, 2. So, we can see a clear pattern there, which is number 2 ni, positive 2 ni is divided by 2, akan dapat positive 1. Same goes to 4. Same goes to 6. Quite interesting. Meaning, for completing the square ataupun penyempurnaan kuasa 2, nombor yang di sebelah x ini perlu dibagi 2
akan dapat kat dalam ni sebelum dikuasa 2 kan. Dan menariknya, tengok pen yang warna hijau pula. Okay. Positif 1 akan sama dengan positif 1 kat sini. Dan positif 2 ni akan sama dengan positif 2 kat sini. And same goes to positif 3. Sama, equivalent to positif 3 yang ada dalam kurungan. Okay, kita study yang sebelah ni pula. Negatif 2, sini negatif 1. Nampak tak? Bagi 2. Negatif 4, negatif 2, negatif 6, negatif 3. Semuanya bagi 2. Okay, saya ambil pen warna biru ni. Okay, tengok hubungan dia. So, kita nampak bagi 2, bagi 2, bagi 2. Okay. Quite interesting method ni. So, ni sebenarnya adalah penerangan untuk kamu faham dahulu. Kejap lagi saya akan ajar kamu metod yang bersesuaian, yang kita boleh lihat secara lebih baik lah, yang lebih cepat dan sebagainya. Okay, cuba lihat yang ini pula. Again, negatif 1 samalah dengan yang ini. Dan negatif 2 samalah dengan yang di sini. Negatif 2 dan negatif 3 samalah yang di sini. So, kita dah dapat satu idea. Computing the square ni rupa-rupanya menukar bentuk dia, yang mana bentuk dia adalah kita nak bentuk ini. Tetapi daripada quadratic function ini ataupun expression ini, kita boleh tukar balik ke bentuk ini. Atau dari sini, kita tukar balik ke sini. So, mula-mula tadi saya terangkan pengembangan dia dari sini ke sini. Sekarang kita boleh tengok pattern ini boleh patah balik ke sini. Okay. So, kalau saya saja kita test sikit dalam pelajar kan. Kalau saya ada x square, contohnya tolak 5x. Okay. Tambah berapa? Kita try test. Tambah berapa supaya dia jadi bentuk computing the square. Okay, seperti yang semua sedia maklum. Besar tu. Ini pun akan jadi nombor yang di dalam tu. So, saya letak saja kotak dulu. Kita tengok. Nak isi nombor apa sebagai contoh. Jadi kalau saya nak isi nombor dalam ni, saya kata okey, kita akan rujuk di bahagian nombor ini. Macam tadi. Negative 5. Maka saya akan ambil di dalam ini sebagai negative 5 over 2. Sebabnya kita pegang prinsip atas tadi, setiap nombor yang di sebelah x, yang kita panggil coefficient of x, negative 2 ni, perlu dibagi 2 dan ditulis di sini dan dikuasa 2, baru boleh tulis macam ni. Okay, jadi saya buat langkah yang sama. Ambil nombor di sebelah x, negative 5, iaitu coefficient of x ni, negative 5, bagikan dengan 2, tulis kat dalam ni, perlu dikuasa 2. Dan apa saja nombor yang dalam kurungan yang kuasa 2 ini, awak boleh tulis balik negatif 5/2. Okay. So, kalau kita try kembangkan semula, negatif 5/2. Okay, kuasa 2. Kita try kembangkan. Okay, try to expand it. So, kita dapati bahawa kita akan dapat x square. Okay, so 2 times x times negative 5/2 akan dapat negative 5x. And then kita akan plus negative 5/2 square. Okay, kita akan dapat semula. Okay, nice. So, ada apa-apa yang nak tanya saya di bahagian ni, nanti boleh mesej saya secara personal. Dan kita akan sambung pula untuk part yang kedua. Okay. So, kalau ada apa-apa yang saya buat silap ataupun ada sebarang komen dan sebagainya, boleh komen di bawah YouTube channel saya. Thank you so much. Jangan lupa follow saya di IG. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.